Pak Mas, ini memang kita ada moratorium untuk apa nih pembaruan lesen sehingga September. Jadi tetapi untuk tujuan keselamatan, jangan kita lupa insurans itu penting. Dalam apa penggunaan kereta, mungkin lesen kenderaan ini memang ada moratorium. Tetapi saya juga diingatkan, bagi keselamatan pemandu sendiri dan juga orang ramai yang terlibat dalam pengguna jalan raya, insurans ini wajib. Jadi kami tidak dapat untuk memberikan apa-apa moratorium tentang insurans, kerana ialah merupakan satu peruntukan yang memberi perlindungan kepada semua. Jadi untuk lesen dan juga lesen kenderaan, ya kita ada moratorium sehingga September.